Mantu dia UAR Christina, buat cerita Christina UAR. Jono di character bayi di senyum ayam pepi ya cima. Yang challenging pade tu ah, bo jalai dia ni, tu sekian saja ni. So, padu ni apa ni lewo? Lu biar lah ya, yang luai, ada mah. Oh, apa lagi mah? You lagi mah? Alu mewo, lu luai, dah mah? Jauh di sisi bo, nama jono mana kau kau force mula kau ni. Pih tu ame pon sendiri, padu lu naik mah? So, lain saya ni, nak so no, tu tu. Chris got nasija, lo nama lo tu Yongji bio tu tengalan eh, tu ada script tu pergi tu yang jadi challenging tu lepik dia so tu aku lama kahing ni dia tu dia, lakukan lagi dia cuma tu mian lo ame so tu dia, so ama tu komen macam biar biar macam tu yang kau ni, tu kau mah yang kau, jono, aku pasal nyusah ni ni bio, nasi nyusah ni ni tu korang dia usah ni lu ni ni bio ame so tu tu very amazing tu lo tu aku. Okay, how about the production value to cool it by one? You know, how they manage, you know, the need to wait maybe just like little yard. That means the, kuna predict reaction the, do it like that. Do like that, change ma. Wow, can you pick one? Because that yeah, I need a male. I relief the do it one. Then they, that shooting the. I'm just saying, the guy then heavy pick the. Show me a guy. That shoot we go may long heavy pick la. So any male one, I need a lady. You know, baby or. Tak suka lagi, tapi tak suka cuma le, dekat aku tu ku feeling relax, ayam pihat doang, wah boh, suan sang bina ni, asin ni ya. Oh, yosin, wah boh, logo mah boh, di third film wah boh, di tengah mian film lah, very tricky. Aku sen, siapa nak kah, awam yang tabing bosu, aku sen tengah mian wah dulu ya, mian ni jaga doa, amian ni wah soal ni, very tricky soal, jono wah boh, slow down ni wah, aku langsung le choose aja. Jono wala yang jadi, tapi macam Alon jono wala tattoo temnya, jadi ni mbak, jadi wajono sudah online. Jono apa kau semua orang lupa. Okay, lalu saya Singapore mah biar buat jadi apa? Jono Singapore ni, wah sensor sound, jono sensor sensor semua tu orang rating biar apa? Nanti gaga PG 13 lah, ai nampak lew jono sound. So ai yang ni jono sah biar buat sih. Tercari ni ni lagi di kau jauh tiga yang dua biar melu jono wah season ni apa? Thai biar pih mel. Pilih naik Australia biar jenah, US juga boleh jenah, cuit biar jenah, apa no? Alam mewah season Thai. Okay, saya tahu kalau jenah jika food stylist go to tuba, you know, jenah muzik calling orang harap CCI, apa no? CCI dengan dua biar mac chef, so tu kunci down ni, tu seni mac saya tahu bahasa seni mac jenah jenah ni mian mian food apa no? Mian food jenah promote lau jenah ni, tapi juga apa no? So mian ya ya biar, biar jenah aku cie cie mac le, alam apa biasa ni jenah, ni ni aku kaya apa boleh. Tapi, jia itu betul ada sih. Okay, jenau boleh yang jia beri berita dia jenau juga kau abang. Jadi terus masih pun jenau di ni ya labu jangan masih. Tapi jangan lo mienan jenau apa no yang appreciate lebar. Terus mienan ni dah buka. Jadi mienan je mah lebih jom. Buka ni kari, macam buka tenai ni kari jenau apa saya cint. Nau kari mah sorry apa Hollywood level deh bah ya labu semua. Jadi macam ni lo mian. Budget kan, nai tenai mah ya. Uma India mah soalnya, terus low budget film lah, jola lihat tenai. Low budget. Uma dek terus suka style bahaya, yai bisa jola tanah saya bahaya terus tunai. Kalau so terus logo marga kaya yang G. So jenah oleh ayat lu pihcin lah wan. Alam suzi ni, why me or kau low me, kau dah ingat kau lah me so, lu mian ipi ambil jauh ni lah me, jauh ni le mian lah me so, jenah wah logo marga dia dia lah. Ayat sen jenah yau lah. So, lepas itu, tuan itu mana? Tersenyum tuan ni, tapi ni yang pisah je.